Assalamualaikum dan hai semua. Dalam video tutorial kali ini, saya akan tunjukkan cara macam mana nak transfer duit daripada Cimb Clicks ke akaun Maybank menggunakan Duit Now. Buka laman web Cimb Clicks. Saya buka melalui portal rasmi dia. Anda nak buka melalui aplikasi Cimb Clicks pun tak ada masalah. Macam saya prefer direct dekat dia punya portal. Mana-mana pun boleh. Masukkan user ID. Kemudian klik login. Masukkan anda punya password. Klik login. Anda akan dibawa ke paparan ni. Okay, kita tengok kat bahagian tepi tu. Saya akan zoom sikit. Klik ikon anak panah kiri dan kanan ni. Kemudian klik Duit Now /transfer money. Dekat tu anda klik dekat situ dan masukkan nombor akaun penerima. Bank name pilih Maybank. Transfer method tu pilih Duit Now to account dalam kurungan instant transfer. Tiada cas dikenakan, 0 sen. Payment type funds transfer. Kemudian anda letakkanlah berapa jumlah yang anda nak transfer ke akaun Maybank si penerima tu. Untuk transaction instruction, dekat ruangan atas transaction instruction ni, anda tulislah apa-apa mesej, pesanan ataupun rujukan untuk si penerima. Contoh kat sini saya tulis duit raya. Ruangan bawah tu optional sahaja. Nak tulis boleh, tak nak tulis pun tak apa. Saya akan tinggalkan saja ruangan ni. Klik confirm. Maka proses transfer pun selesai. Jika anda merasakan video tutorial kali ini bermanfaat, jangan lupa untuk like video ni dan subscribe lah channel ni bagi mereka yang sudi untuk subscribe.